Okay, kita buat recording untuk Dek Racun. Racun training, coaching. Okay, Dek Racun ni dia simple sebenarnya. Nombor satu ialah kita kena tengok draw kita. Kita ada flying card. Tak ada flying card, kita akan skip turn lah. So, kita tengok opponent juga. Rasanya opponent tak ada, tak attacking dia. Dia bila ada Terminator, biasa dia main tactical. Oh, tapi dia ada, oh dia ada ni, dia ada aqua di depan. So kalau ada aqua di depan, kita kena cuba racun aqua dia dengan reptile dia. Selalu racun yang lebih damage banyak apanya. Okay, so kita tak perlu pergi ke tengah. So yang ni, Winghorn ni, dia akan pergi ke tengah. So kita tak perlu gunakan, dan kita boleh racun dulu aqua dia. Sementara kita kita boleh buat macam ni lah. Untuk tahan, sebab kita expect dia serang dulu. Tapi dia tak serang. Okay, so kita silap pertama. So dia ada 3 energy. Setiap round akan tambah 2. So jadi dia ada 5 energy sekarang. So seperti abang cerita tadi, kita tak perlu pergi ke tengah. Ke tengah pun damage pun tinggi kan. Tapi aqua ni yang lebih bahaya sebenarnya. So kita nak pergi ke belakang. Yang ni pergi ke belakang, target furthest enemy. Tapi tak ada card untuk kita pergi. Alright, kalau ada pun satu. So satu poison tak sesuai. Kita kena ada at least 3 atau 4 card untuk terbang. Itu lebih berbaloi lah. So untuk situasi ni, abang expect dia akan serang awal. Sebab dia sudah 5 energy. So kita boleh buat macam ni. Kita boleh buat macam ni. Kita defend serangan dia. So dia 5 tolak 2. So dia ada 3 energy lepas ni. Dia ada 3 energy. Okay, so card kita tak cantik draw. So that's why abang fokus pada plan untuk defend dulu. Alright. Okay, so next ialah kita tengok kita punya draw lagi. Masih tak okay. Yang ni boleh, kita boleh damage ni. So apa boleh kita buat, sebab kita perlukan chain. Yang ni kita kena ada chain. Apply 2 poison when played in a chain. Chain maksudnya 2 XC berbeza card yang bug warna merah. Okay, so kita boleh buat macam ni. Abang tak nak terbang. Biasanya abang terbang lah. Tapi sebab apa, kita tak nak target plan dia dulu. Kita nak target dia punya aqua. So abang kita buat macam ni. Dan yang ni kita boleh terbang. Terpaksa terbang sebab kita nak chain. Kalau tak perlu, memang abang tak nak terbang lah. So kita tambah satu poison untuk tahan serangan dia. Nampak? Sebab dia ada 4, so dia jadi 3 energy. So kita poison. Lepas tu kita poison belakang pula. Alright, 4 tolak 2, 3 tolak 1. Dia tinggal 1 energy. Oh, mati kita punya tu. Kosong, tak ada energy dah. So dia fear kita. Oh, okay, very good. So kita kena fear 2 round tak boleh jalan. Okay, so kita tak boleh terbang dari sini. Kita hanya boleh terbang dari sini ke depan ni. Okay, kita nak kill off dia punya aqua ni dulu. So apa boleh kita buat ialah abang pun tak nak bazir kita punya card untuk fear. So kita boleh buat macam ni. Okay, kita buat satu damage untuk ni. Kita pun boleh tambah macam ni. Selalu guna poison dulu baru guna damage. Alright. So dia buat 2 serangan. Poison dia. Alright. Dia slowkan kita, tak apa. Dan dia bunuh kita. Alright. So yang depan ni rasanya akan mati dah lepas ni kena poison. So our next target is belakang lah. Our next target is belakang. Walang sekali kita tak ada card untuk terbang. Tak ada card untuk terbang ke belakang. Sebab abang lebih risau yang ni sebenarnya. So kita buat macam ni. 3 nak heal lah. Tak perlu heal dulu. Alright, kita tak perlu heal. Alright, so ni tak dapat chain. So kita tak ada poison dah untuk kita punya garish. So yang ni kena poison, garish tak ada. Okay, so now kita boleh terbang ke belakang ni. So kita masih lagi full life. So kalau kita full life, kita teruskan damage kita lah. Tak perlu heal dulu. Kita pakai heal bila kita punya life dah rendah. Sebab sekarang kita masih laju kan. Kita pergi ke belakang pula. So selalu ingat, biasanya kita kena target yang belakang dulu. Matikan yang lemah,
Lepas tu tinggalkan yang tanker. Biasa tanker ni pelan, itu petua dia lah. Tapi untuk setup ni memang ada susah sikit sebab dia setup tanker dia kat tengah. So untuk situasi ni kita kena, kita kena hot butt kena hot butt. That's why kita tak boleh gerak. So kita kena serang sini. Serang sini yang pasti mati dah. Okay, so kita buat macam ni. Kita ada banyak energy kan. Alright, so bila kita serang, poison akan bunuh dia. Kita akan damage. Alright, so game ni memang ada pelik sikit sebab plan dia duduk tengah. Biasa plan dia duduk depan, so kita akan serang belakang. Perasan tak? Alright, so kita kena fear. Ini tak sihat ni, kena fear. So 2 round kita tak boleh jalan. Kita kena buang 2 card. Okay, 2 card kita buang. Abang akan buang 2 card ni. Lepas tu dia shield dia agak tinggi juga sebab dia boleh letak pumpkin. Dia boleh letak pumpkin. So abang nak poison kat dalam. Abang nak poison kat dalam. So kita buat macam ni. Alright, so 2 round kita akan miss. Kita akan grass dan kira ni. Kita bazir 2 ni tak apa sebab kita banyak energy kan. Kita banyak energy tak apa. Nampak ke? Okay. So 2 miss. Okay. Sakit juga ni. Hidup lagi, masih hidup, masih hidup. Malang sekali tak dapat lagi kita nak heal. So tadi patut-patut heal kan. Tu kesilapan pertama lah kan. Tapi harap-harap cukup lah untuk bunuh dia ni. Harap-harap cukup. So dia mungkin letak pumpkin yang banyak. Tak cukup pumpkin nampaknya. Kita dapat menang. Yeah, kita dapat menang. Yes.